Saya nak beritahu, nak ingatkan kepada kaki tangan kerajaan, tak perlu rush untuk balik pada hari ini ataupun besok. Tak perlu. Walaupun pejabat telah pun dibuka, akan dibuka kepada hari Isnin misalnya, tidak perlu tergesa-gesa untuk pulang ke tempat kerja, kerana yang berbahagia Tan Sri Ketua Setiausaha Negara telah pun bersetuju bahawa mereka tidak perlu bekerja pada hari, memulakan kerja pada hari Isnin. Mereka boleh balik ke tempat kerja berdasarkan hari yang telah pun yang akan ditetapkan oleh PDRM. Sebagai contoh, kalau jadual mereka jatuh pada hari Jumaat, mereka perlu tunggu sampai hari Jumaat dan boleh bekerja pada hari Isnin. Sebab itulah jadual kepulangan daripada Khamis hingga ke Ahad. Maknanya next Monday, hari Isnin akan datang, mereka boleh memulakan.